Ya berhati-hatilah dengan sebarang komen, pendapat yang dikeluarkan di media sosial meskipun panjang lebar dan bunyinya seakan-akan betul, namun kita harus mempercayai semua-semua rasmi yang mengeluarkan data dan informasi yang berterusan. Uh, jangan kita terlalu taksub dengan Apa yang dikeluarkan di media sosial Meskipun followernya ramai Tak semestinya betul Baik, seterusnya kita akan bawakan Satu topik yang memang menarik uh, Soalan yang bakal kita ujarkan Apakah rutin Rasulullah SAW pada hari Jumaat Dan uh, Rasulullah sendiri mendidik kita Agar memperbanyakkan selawat pada hari Jumaat uh, Dan sebahagian ulama juga memberi fokus Untuk lebih beribadah pada hari Jumaat Antara ibadah yang kita sering dengar adalah uh, uh, banyakkan bersedekah dan banyakkan berselawat namun apakah rutin seharian Rasulullah SAW kita bersama dengan tetamu saya yang seterusnya untuk membincangkannya uh, Profesor Madya Dr. Ahmad Sanusi Azmi adalah Timbalan Pengarah Institut Sains Islam Universiti Sains Islam Malaysia (USIM). Terima kasih Prof kerana bertemu kami pagi ini dan uh, terima kasih juga kerana sudi berkongsi uh, info tentang topik yang sangat menarik ini uh, Sebelum kita melangkah kepada rutin seharian Rasulullah, ingin kita bertanya kepada Prof tentang kepentingan hari Jumaat itu sendiri kepada umat Islam. Bukan saja kepada umat Islam lelaki tapi juga untuk seluruh umat Islam. Seluruh umat Islam. Silakan. Baik, terima kasih Darren. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ini kalau kita tengok sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menyebutkan mengenai tentang kelebihan-kelebihan hari Jumaat ini dalam beberapa hadis. Sebagai contoh Rasulullah kata khairu yaumun uh, khairu iraumin, fihi syams yaumul Jumaat. Sebaik-baik hari yang Allah Taala uh, munculkan matahari adalah pada hari Jumaat. Kemudian Rasulullah cerita dia kata fihi khuliqa Adam. Pada hari Jumaatlah yang dijadikan Nabi Adam hmm. wa fihi udkhilal jannah dimasukkan di dalam syurga wa ukhrijan wa ukhrija minha dan dikeluarkan daripada syurga kemudian Rasul kata wala taqumu ah ila yaumul jumaat hari Jumaat ini akan berlakunya hari kiamat jadi dalam sebuah hadis yang lain pun Rasulullah turut mengulangi Rasul kata inna min afdali ayyamikum yaumul jumaat sebaik-baik hari adalah hari Jumaat persoalannya kenapa dikatakan hari Jumaat ni hari yang paling baik, hari yang istimewa. Pertama tadi kalau kita tengok, dia sebenarnya mengungkapkan Rasulullah sendiri cerita mengenai tentang hari Jumaat ini hari dijadikan Adam. Pada awal hadis, hari yang dijadikan Adam. Pada penghujung hadis, Rasulullah cerita hari ini akan berlakunya kiamat. Seakan-akan hari Jumaat ini mengingatkan kepada kita permulaan kejadian manusia dan penghujung kehidupan mereka nanti maknanya hari jumaat adalah hari refleksi diri Maknanya hari Jumaat kita sedang ataupun kita fokus pada hari Jumaat kita ini kepada bagaimana membentuk kebaikan pada setiap minggu. Maknanya setiap minggu kita ada hari muhasabah. Pada hari Jumaat, hari kita reset diri kita balik, kita buat grand reset. Maknanya setiap minggu kita akan memperbaiki diri muhasabah. Apa kebaikan yang kita telah lakukan pada minggu itu, apa kekurangan yang telah kita lakukan pada minggu itu. Dan menariknya juga dalam sebuah hadis yang lain, Jibril, Malaikat Jibril pernah datang kepada Rasulullah membawa cermin bercahaya warna putih. Lalu Rasulullah tanya kepada Jibril, "Mahadha ya Jibril, apa benda yang warna putih ni Jibril?" Lalu Jibril kata, "Hada yaumul Jumaat. Ini adalah hari Jumaat yang mana uh, ianya adalah perayaan mingguan buat umat Islam." Hmm. Ah, ha, menarik juga sebab kalau kita tengok sebab tu kebanyakan saya kira majoriti negara Arab menjadikan hari jumaat ini sebagai hari cuti mereka kerana satu itulah tadi maknanya fokus kepada ibadah kemudian fokus kepada uh, konsep memperbaiki diri dan kemudian hari ini juga hari mereka maknanya mungkin bersama dengan keluarga hari-hari yang mereka mempertingkatkan amalan jadi berdasarkan hadis-hadis yang tiga itu kita dapati Rasulullah mengangkat hari jumaat ini bukan saja untuk kaum lelaki bahkan untuk kaum wanita juga mm -hmm. kalau orang lelaki dah fokus kepada uh, ibadah mereka kaum wanita ke mana dia orang pergi hmm. kan pula dia orang pergi selalunya shopping selalunya <laughs> shopping lah <bila> jadinya <laughs> tapi sebaiknya maknanya hari itulah hari dia melakukan kebaikan ya, insyaallah insya uh, baik uh, seterusnya kelebihan surah al-jumurah untuk umat Islam pada hari Jumaat uh, mengapa ia penting untuk dihayati pada hari ini? betul menariknya sebenarnya uh, surah al jumah ini uh, ada beberapa hadis mengenai tentang dia yang pertama Rasulullah dia baca pada malam hari Jumaat hmm. maknanya hari Jumaat siang, malam tu dah baca surah Juma'ah kemudian uh, dikatakan juga Rasulullah kadang-kadang baca juga pada uh, solat Juma'ahnya uh, tentang surah Juma'ah itu tadi yang ini penting kerana kita nak tengok ada beberapa misi di dalam uh, ataupun ada beberapa misi dalam surah Juma'ah surah Juma'ah ni dari aspek latar belakangnya, konteks penurunan dia, ada insiden berlaku di Madinah, ketika Rasulullah sedang mendiri membaca khutbah tiba-tiba datang kafilah dagangan datang uh, karavan daripada uh, out of Madinah tu datang satu karavan yang besar membawa barang dagangan yang banyak hmm. sebahagian besar daripada uh, orang Islam yang sedang mendengar khutbah tu keluar pergi tengok uh, dia orang punya trading barang-barang dagangan yang di luar masjid hmm. itu tadi jadi dalam surah Jumaah menceritakan dia kata wataraku ka mereka meninggalkan Rasulullah berdiri seorang diri menyampaikan khutbah. Dalam sebahagian riwayat cerita hanya tinggal 12 orang aja. Oh, maknanya dalam ramai-ramai kan 40 orang ataupun lebih. Beribu sahabat yang ada di Madinah, tiba-tiba datang dia punya kafilah dagangan tu tadi. Mereka meninggalkan Rasulullah. Ini mesej penting sebenarnya dalam suratul Jumaah menceritakan dia dimulakan dengan lafaz Yusab bihulillah. Maknanya Maha Suci Allah ni akan sentiasa di... di Yusuf ni maksudnya akan maha suci Allah Allah akan sentiasa disucikan sekalipun manusia meninggalkan uh, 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 Rasulullah itu sendiri. Orang dah pergi mendapatkan barang dari ...belagangan sama macam kita. Bila kita... ...offer kebaikan, kadang-kadang orang... ...tak tengok pun. Bagi hmm. ha, perkara-perkara... ...kebaikan ini, orang anggap uh, sinis... ...barangkali, orang anggap remeh. Tetapi... ...ini mesej penting daripada suratul Jum'ah. Ah. Bila kita menyampaikan kebaikan, ada... ...kalanya sebenarnya kita kena kekal sahaja... ...walaupun manusia meninggalkan kita. Berlaku... ...juga pada zaman Rasulullah. Hmm. Sama juga pada... ...hari Jumaat, waktu orang menyampaikan khutbah... ...pada kebiasaannya <laughs> berapa, apa yang orang... ...buat. Orang kebanyakannya tidur, tinggalkan mesej yang disampaikan nah, asal ya. dia masuk je tidur ha, macam tu ada yang ada yang main game ada yang tengok Facebook dan sebagainya ini sebenarnya hmm. satu perkara yang salah surah al-jumaah menyampaikan kepada kita Rasulullah pernah ditinggalkan hmm. ketika menyampaikan khutbah ini nabi depan mata mereka kalau hari ini orang tidur tu maknanya janganlah khatib berasa Uh, rendah diri kata apa orang tak nak dengar kena teruskan juga usaha menyampaikan misi kebaikan ni. Tadi sebab tu kita kata kita nak grand reset balik. Kita hmm. nak ubah balik setting yang ada pada masyarakat kita yang asal duduk masjid dia tidur tu kau Asal duduk masjid dia baca uh, Facebook dan sebagainya kena buat perubahan sedikit pada hari Jumaat kita. Ya, semoga karakter tu juga menjadi satu pedoman kepada khatik-khatik kita ya, betul. pada hari Jumaat uh, dan seterusnya uh, kita ingin dalami amalan yang dilakukan oleh Rasulullah SAW dalam memuliakan hari Jumaat dan kehidupannya seharian. Untuk hari Jumaat itu saja, adakah ada rutin yang berbeza yang dilakukan oleh Rasulullah berbanding Baik. hari lain? Baik, yang ini menarik kerana kita nak pastikan bagaimana apa yang kita lakukan pada hari Jumaat itu seperti mana yang Rasulullah SAW lakukan. Sebagai contoh yang disebutkan tadi dalam riwayat Al-Imam Al, Al Bayhaqi, Rasulullah SAW pada solat insya malam Jumaat itu tadi dah baca suratul Jumaat sebagai satu reminder mana esok kalau sampaikan khutbah ke apa ke, mesej tetap perlu disampaikan. Sekalipun yang dengar tu mungkin tak ramai, sekalipun yang majoriti dengar tu sebenarnya tidur. Katakan macam tu, tapi kena tetap sampaikan. Hmm. Saya teringat Al Imam Ahmad ketika dia membaca Musnad Ahmad dia mengaji hadis di hadapan para anak muridnya. Anak murid hanya tiga orang, hmm. tetapi dia tidak jemu untuk menyampaikan mesej kebaikan itu tadi. Pada malam hari Jumaat sendiri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mula membaca suratul Jumaah, ada yang kata surah Ghasyiyah في الاعلى surah munafiqun dan sebagainya. Kemudian ada sebahagian hadis menceritakan mengenai tentang Rasulullah menggalakkan kita membaca surah al-kahfi termasuk pada malam Jumaat itu sendiri. Rasulullah kata man qara'a suratul kahfi yaumal jumuati siapa yang baca surah kahfi pada hari Jumaat Allah ala Nur, Allah Taala akan berikan cahaya bainal Jumaatain di antara dua Jumaatnya. Maknanya ada dua kelebihan tadi sama ada dibacakan Rasulullah membaca suratul Jumaat ataupun Rasulullah membaca juga ataupun menggalakkan kita membaca suratul kahfi. Hmm. Kemudian pada siang hari ini yang paling penting. Uh, sebenarnya, Rasulullah galakkan kita membersihkan diri sebelum pergi solat Jumaat. Dari aspek konteks asalnya, uh, para sahabat ada yang berjalan jauh daripada luar Madinah untuk hmm. solat bersama dengan Masjid Nabi. Bila dah ramai-ramai itu, -ramai bau mereka akan naik. mana mereka, kalau hari ini pun kalau orang makan durian ke, kalau orang isokok ke, orang sebelah akan rasa tak selesa. Ini kan pula kalau dah kumpul ribuan macam-macam bau di kalau zaman Rasulullah pun mungkin begitu jadi Rasulullah kata man ghassala wa ghtasala siapa yang bersihkan diri dia menyucikan dirinya wa bertakarrur dan pergi solat Jumaat awal Jangan khatib dah nak habis dah nak turun baru nak datang uh, solat Jumaat kemudian Rasulullah kata wa yamshi wala yarkab dan dia kena kalau sebaiknya sebenarnya jalan kaki. Hmm. Kalau kita pernah tengok video-video live ada orang buat video mengenai tentang seorang tua yang di Arab Saudi ataupun di negara Arab ni dia jalan kaki. Orang nak tumpangkan dia naik motor dia tak nak kerana dia kata dalam hadis Rasulullah kata jalan kaki Rasulullah kata siapa kemudian dia uh, waqarabal imam waadanil imam guna dia mendekati imam dia duduk dengan khutbah walam yalru. dia tak melakukan perkara sesia tak tengok telefon tak berborak, tak tidur dan sebagainya Rasulullah kata karena li khutwatin setiap langkah itu akan mendapat pahala seumpama ganjaran setahun hmm. Allahu akbar ni besar tu tadi kelebihannya Rutinnya pagi mempersiapkan diri, dah bersihkan diri, kemudian pergi solat Jumaat awal, kemudian uh, baca surah Kahfi, kemudian juga pada penghujungnya memperbanyakkan doa dan berselawat. Hmm. Nah, ini antara perkara yang digalakkan oleh Rasulullah kerana dalam hadis memang Rasulullah ceritakan uh, hari Jumaat tu ada satu tempoh waktu yang tidak akan seorang mukmin berdoa melainkan Allah Taala akan mustajabkan doa dia. Nah, cuma para ulama berselisih pendapat. Ada yang kata Alimah Bukhari berdasarkan riwayatnya menyatakan ianya adalah selepas waktu asar ataupun hujung-hujung waktu asar. Tu hmm. nak dekat habis dah hari Jumaat tu, ha itu waktunya. Sebahagian pula ulama kata adalah di antara tempoh imam duduk di antara dua khutbah tersebut. Tu hmm. tadi kita berdoa, ha, tapi tengoklah kalau sempat kita doa sebab kadang-kadang dia sedar-sedar aje dah habis khutbah. Dia tak sempat nak berdoa ketika dia mendengar khutbah tu tadi ataupun di antara dua khutbah tu tadi. Sebagai memberi dan pedoman kepada kita yang uh, bakal ke masjid sebentar nanti mungkin uh, kalau kebiasaannya membawa kenderaan mungkin hari ini uh, kita cuba guna public transport pula betul, uh, betul, dan betul. Uh, berjalan untuk ke masjid selebihnya uh, dan selain daripada itu ingin kita dalami sedikit tentang sunah-sunah khusus yang boleh kita amalkan pada hari ini termasuk sekali uh, seperti tadi berjalan ke masjid yang mana mudah untuk kita amalkan ...supaya meningkatkan pahala kita pada hari Jumaat ini. Baik, ada beberapa perincian mengenai tentang uh, amalan yang digalakkan oleh Rasulullah pada hari Jumaat. Sebagai contoh yang tadi kalau kita kata sama ada dia bersiap awal hmm. ataupun dia mandi dan kemudian dia berwangi-wangian juga. Dalam sebuah riwayat kata al-wuslu yaumul al jumaah wajibun 'ala kulli muhtalim. Ah uh, riwayat kata sampaikan mandi Jumaat ni pada hari Jumaat adalah wajib. Ah ha, maknanya nak ceritakan tentang penyucian Secara fizikal dan penyucian secara uh, dalaman, rohani, spiritual juga berlaku pada hari Jumaat. Hmm. Kedua-dua itu berlaku. Yang secara terperinci lagi, saya suka untuk uh, kita ambil teladan daripada Surah Al-Kahfi. Kerana Rasulullah galakkan kita juga baca Surah Al-Kahfi. Dan dalam Surah Al-Kahfi ini ada empat cerita yang berbeza. Empat cerita yang berbeza. Cerita tentang lelaki dan kebun. Yang ini fitnah harta dalam yang menarik ini tentang fitnah harta ni dia ada cerita uh, uh, waktaru, apa ada cerita tentang follower yang ramai hmm. hmm. maknanya memang Allah Taala dah cerita dalam surah tul kahfi salah satu fitnah yang akan menimpa manusia adalah hartanya banyak dan pengikutnya ramai kalau dalam konteks hari ini pengikutnya ramai mungkin followernya ramai. Orang follower ramai ini belum tentu betul, belum tentu salah. Ada But, orang yang naik dia punya follower disebabkan kerana uh, promosi dia yang pelik-pelik sikit hmm. atau bad promoting dia tu macam tu tapi ini ni Allah Taala ada sebut dah maknanya ada orang yang pengikutnya ramai tetapi sebenarnya dia tak betul pun hmm. kemudian Allah Taala cerita tentang fitnah ilmu ada orang yang ilmu dia dah banyak sikit dia dah berasa belaga dan sebagainya ada orang yang sebenarnya dia difitnah dengan kuasa pun ada juga disebutkan di penghujung surah al-kahfi dan ada juga orang yang diuji dengan pelbagai lagi fitnah-fitnah dunia ini ini adalah satu saya pada pandangan saya sunnah yang khusus yang kita perlu perincikan selain daripada bacaan suratul Juma'ah... bacaan suratul Kahfi sebenarnya adalah uh, reminder harian kita ataupun reminder mingguan kita bagaimana kita diingatkan tentang empat fitnah dunia. Sebelum tu satu lagi saya terlupa maknanya pada subuh hari juga Rasulullah dikatakan kerap juga ataupun selalu ataupun membaca surah tu, Sajadah dan surah Al-Insan. Hmm. Surah Sajadah dan surah Al-Insan ni sama sebenarnya konten dia ataupun mesej dia tak lari daripada apa yang disampaikan dalam hadis tu tadi mengingatkan tentang kejadian manusia dan mengingatkan tentang penghujung kehidupan manusia itu hari kiamat itu tadi jadi kalau setiap minggu kita diingatkan kita akan lebih Uh, barangkali meng, uh, menginsafi diri maknanya minggu tu kita menganiaya orang kita kutuk orang banyak dalam WhatsApp dan Facebook dan sebagainya nanti Allah Taala akan cerita hari Jumaat kau jangan lupa engkau akan dibangkitkan nanti pada hari kiamat dan orang akan tengok apa kesalahan ataupun apa kerosakan yang kita lakukan. Hari Jumaat adalah hari untuk kita reset balik. Kita buat grand reset balik. Kita ada 52 Jumaat uh -huh. yang mana kita perlu memperkasakan hari Jumaat. Kita kita tidak mahu Jumaat kita menjadi lesu. Maknanya hari Jumaat dia hari orang orang tak buat bersungguh-sungguh lah. Hmm. Hari orang kata Ci cidih. Orang kata cidih sebab dia panjang sikit tengah harinya tu. Jadi orang keluar awal kata nak pergi semain Jumaat awal. Rupanya dia lepak kedai mamak kata <laughs> macam tu. Kemudian dia balik lewat. Dia kata oh saya lepas solat Jumaat saya berzikir panjang sikit. Saya, kita tak nak berlaku sedemikian. Ada mesej yang penting dalam misi surah Al-Jumaat ah kita. Kita namakan sebagai Ummah Grand Reset. Hmm. Yang ini yang mesej dibawa oleh Yayasan Warisan uh, warisan Ummah Ikhlas. Hmm. Yang mana kita bawa ...bawa misi untuk suratul Jumaat. Suratul Jumaat, kita nak perbaiki setiap minggu Jumaat kita... ...agar setiap kerana ini adalah hari yang sangat cantik. Seluruh umat Islam, satu Malaysia ini berkumpul di masjid mereka. Ini masanya untuk kita remind ataupun kita raisekan isu-isu yang penting... ...yang perlu umat Islam faham pada setiap minggu ah ha, yang tu yang kita ingin tekankan pada masyarakat insyaallah. Alhamdulillah terima kasih uh, Prof Kenneth bersama kami pagi ini Banyak uh, ilmu yang dapat kita pelajari dan juga semoga hari ini menjadi grand reset untuk diri kita secara peribadi uh, pada hari Jumaat yang penuh berkah ini Terima kasih sekali lagi Prof Kenneth bersama kami pada pagi ini uh, dan uh, seterusnya kita akan break ketika